Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars but I couldn't make a killing. Didn't have a time but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said, something for oddities, stranger cruises. Ain't ever wannabes, winning the novelties that don't ever change. We wanted everything, wanted everything. Stay up on that rise, stay up on that rise, never come down. Oh, stay up on that rise, stay up on that rise, never come down. Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run, and it's gonna be a sight to see. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a time, but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a time, but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said, fulfill the prophecy, be something great. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything, wanted everything. Mama said, burn your biographies, rewrite your history, light up your wildest dreams, museum victories. Every day we wanted everything, wanted everything. Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said,
Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run, and it's gonna be a sight to see. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said, fulfill the prophecy, be something great. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything, wanted everything. Mama said, burn your biographies, rewrite your history, light up your wildest dreams, museum victories. Every day we wanted everything, wanted everything. Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said, so built for oddities, stranger cruises. Ain't ever wannabes, waiting the novelties that don't ever change. We wanted everything, wanted everything. Stay up on that rise, stay up on that rise, never come down. Oh, stay up on that rise, stay up on that rise, never come down. Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run, and it's gonna be a sight to see. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said, fulfill the prophecy, be something great. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything, wanted everything. Mama said, burn your biographies, rewrite your history, light up your wildest dreams, museum victories. Every day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Alia Iliana, moderator bersama bagi slot hari ini dan juga ahli Majlis Perwakilan Pelajar dari Sekretariat Kolej bagi sesi 2019-2020. Selamat datang kami ucapkan kepada para pelajar tahun pertama yang bakal melanjutkan pelajaran ke Universiti Putra Malaysia. Mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam We Love You PM. Pembuka bicara, selamat berkenalan buat semua.
Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Carol Amirin bin Karudin, merupakan moderator anda pada hari ini, merangkap kepada Timbalan yang Dipertua Kebajikan dan juga Infrastruktur Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Jadi hari ini kita akan teruskan dengan slot pertama kita, iaitu tentang pengenalan struktur organisasi Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia ataupun lebih dikenali sebagai MPP UPM dalam melaksanakan aktiviti dan juga pengurusan pelajar. Jadi MPP UPM adalah berperanan sebagai penghubung antara pelajar dan juga pengurusan universiti, yang mana kalau ikutkan adalah tentang kepentingan pelajar, kebajikan dan juga akademik. Namun begitu, MPP juga berperanan sebagai penyelaras untuk aktiviti dalam pembangunan insaniah, yang mana merangkumi program di dalam negara maupun di luar negara. Jadi bersama saya, rakan saya iaitu saudara Afiq Latif untuk menerangkan tentang lebih lanjut perincian struktur organisasi Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput rakan saya, saudara Afiq Latif. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Afiq bin Abdul Latif, merupakan ahli Majlis Perwakilan Pelajar sesi 19-20 daripada Sekretariat Kebajikan dan Keselamatan. Baiklah, saya akan terangkan secara asas apakah itu Majlis Perwakilan Pelajar. Pelajar yang mendaftar universiti selain pelajar luar hendaklah pada semuanya menjadi satu badan yang dinamai Kesatuan Pelajar Universiti. Kesatuan Pelajar hendaklah memilih satu Majlis Perwakilan Pelajar, dan ini termaktub dalam AUKU, Akta Universiti, Kolej Universiti 48/1 dan 48/2. MPP UPM merupakan sebuah badan perwakilan pelajar paling tinggi yang berfungsi mewakili seluruh pelajar Universiti Putra Malaysia di samping menjalankan fungsi yang lain. Dan ini adalah fungsi Majlis Perwakilan Pelajar yang termaktub dalam AUKU, Akta Universiti, Kolej Universiti. Yang pertama, memupuk semangat hidup sebagai suatu perbadanan di kalangan pelajar universiti. Yang kedua, menyusun dan menyelia kemudahan kebajikan pelajar di universiti, termasuk kemudahan rekreasi, aktiviti kerohanian, keagamaan, pembekalan makanan dan minuman. Yang ketiga, membuat rayuan kepada Naib Chancellor mengenai segala perkara yang berhubung atau berkenaan dengan keadaan hidup dan kerja pelajar universiti. Yang keempat, menjalankan aktiviti kebajikan pelajar di universiti. Yang kelima, menjalankan apa-apa aktiviti lain sebagaimana yang ditetapkan oleh ahli lembaga dari semasa ke semasa. Baik, ini adalah peranan ahli Majlis Perwakilan Pelajar. Yang Dipertua menjadi ketua kepada semua Majlis Perwakilan Pelajar dan menjadi salah seorang ahli Majlis Perundingan Pelajar Kebangsaan, dibantu rapat oleh Naib Yang Dipertua, membantu Yang Dipertua dan sentiasa mengetahui perkembangan gerak kerja ahli MPP UPM. Seterusnya, Setiausaha Agung yang ditugaskan merekod dan menyimpan semua minit mesyuarat, lalu boleh mengeluarkan surat keluar masuk melalui MPP. Seterusnya, Timbalan Usaha Setiausaha yang membantu setiausaha menyelia dan mengatur jadual bagi urusan rasmi. Seterusnya, Bendahari Kehormat. Tugasnya adalah menyediakan penyata dan laporan dan sentiasa memantau status kewangan MPP UPM. Timbalan Yang Dipertua memantau setiap unit ataupun sekretariat dan menyalurkan maklumat sekretariat kepada Majlis Tertinggi MPP UPM. Baik, Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia terdiri daripada 19 sekretariat, dan ini adalah peranan sekretariat. Jika kita lihat, sekretariat ini mempunyai setiap unit punya tugas kerja, dan saya ambil contoh Sekretariat Kebajikan dan Keselamatan. Tugasnya adalah membuat kerjasama dan hubungan baik kepada pihak tanggungjawab iaitu PTJ dalam setiap tugas yang berkaitan. Seterusnya, memantau dan membuat tindakan terhadap setiap kebajikan pelajar dan juga keselamatan yang berada dalam Universiti Putra Malaysia. Dan di sini kita lihat ada Sekretariat Pengangkutan dan Prasarana, pemantauan kualiti makanan, penerangan, penerbitan akademik dan mobiliti, penyelidikan, sukan, kerohanian dan perpaduan, kolej, fakulti, kelab dan persatuan, alumni, luar kampus, antarabangsa dan siswazah. Dan kita mempunyai sekretariat di kampus Bintulu juga. Seterusnya, pembangunan komuniti dan juga yang terakhir sekali, Sekretariat Teknologi Hijau. Baik, setiap sekretariat ini mempunyai tugas masing-masing.
dan ia akan diketuai oleh Timbalan Naib yang dipertua, dan seterusnya akan dibantu oleh top 4 Majlis Perwakilan Pelajar. Dan ini adalah antara program Majlis Perwakilan Pelajar yang sempat dilaksanakan semasa kami semua dilantik pada bulan Mac yang lepas. Yang pertamanya, kami mengadakan sokongan di bilik gerakan COVID-19, iaitu kami akan membekalkan makanan dan keperluan asas kepada pelajar dalam dan luar kampus. Terusnya pengambilan data pelajar, iaitu data-data pelajar yang masih berada di universiti dan pelajar yang telah pulang. Seterusnya penghantaran pelajar pulang pada bulan Ramadan yang lepas. Seterusnya projek Ramadan Putra, iaitu persediaan Ramadan dalam rumah baharu. Kemudian Putra Quality Quarantine, iaitu pertandingan maya yang dibuat kepada pelajar untuk mengambil bahagian dalam Putra Quality Quarantine. Seterusnya Putra Lebaran, yang pertandingan yang dibuat melalui poster, video dan juga gambar sewaktu Lebaran, Hari Raya. Seterusnya Learn From Home, YTL Foundation, iaitu data percuma untuk kuliah atas talian. Kemudian Putra Pack, penghantaran barang pelajar yang menjalani tempoh kuarantin. Siri Jelajah Luar Kampus, penghantaran bantuan kepada mahasiswa luar kampus. Kemudian pengambilan barang keperluan di college, dan pelajar-pelajar di luar boleh dibenarkan balik ke college untuk mengambil barang. Seterusnya pelancaran Telegram Info MPP UPM, iaitu portal saluran yang makluman yang sahih dan berkesan. Seterusnya pendaftaran pelajar 5 kategori, iaitu pendaftaran kemasukan 5 kategori ini pelajar yang berkeperluan untuk pulang ke universiti. Siri Ziarah Ihsan, ziarah dan berziarahi kepada keluarga yang pelajar yang meninggal. Seterusnya solat hajat perdana sepada minggu peperiksaan akhir di UPM. Pendaftaran pelajar asasi dan diploma UPM KB bagi sesi akademik 2020-2021. Seterusnya sambutan Aidil Adha UPM. Spiritual Come First, Spike Off, program kerohanian bersama pelajar ASPA. Sambutan Ambang Kemerdekaan ke-63, iaitu persembahan pelajar dan pegawai UPM yang berlangsung di Astaka UPM. Pemilihan atlet PUBG dan PES peringkat masuk, dan pemilihan atlet e-sukan untuk mewakili UPM ke Majlis Sukan Universiti masuk. Kemudian Ko-Putra Virtual Run, larian dilakukan atas aplikasi atas talian. New Norm Campaign, kempen promosi amalan norma baharu. Pelancaran e-aduan UPM, iaitu portal saluran aduan yang berfokus. Dan yang terakhir sekali adalah minggu ini, Minggu Perkasa Putra. Baik, ini adalah antara program yang akan datang, iaitu Career Fair, CM Expo, International Forum of COVID-19 Aftermath IFOCA 2020, Tutoring Program, Intensive Development Empowerment Among Student Ideas 2020, Alumni Industrial Mentoring and Coaching Program IMEC. Dan program akan ada banyak lagi mengikut fakulti dan juga yang akan berlangsung dalam universiti. Dan yang terakhir sekali, ini adalah antara media sosial dan juga laman web untuk e-aduan UPM, Telegram iaitu Info MPP UPM, dan ini adalah anda boleh follow di media sosial, dan segala info ataupun maklumat berita akan terus dikeluarkan dalam Instagram dan juga Twitter, iaitu MPP UPM_official dan juga MPP UPM official. Dan sekian daripada saya. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada saudara Afiq Latif yang telah menjelaskan dengan begitu baik sekali berkenaan dengan Parlimen Mahasiswa sebentar tadi. Usai mengenali apakah itu Majlis Perwakilan Pelajar, ayolah sama-sama kita cuba memahami apakah Parlimen Kesatuan Pelajar. Terdapat beberapa komponen penting dalam Parlimen Kesatuan Pelajar, iaitu eksekutif, legislatif dan judiciary yang bertindak sebagai pengimbang tara dan penentu pelaksanaan dasar di peringkat universiti. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan Parlimen Kesatuan Pelajar, saya ingin menjemput saudara Abu Hanifah dari Sekretariat Pengangkutan dan Prasarana untuk menjelaskan berkenaan dengan Parlimen Kesatuan Pelajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Abu Hanifah bin Muhammad Ramli. Saya merupakan ahli Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia sesi 2019-2020 daripada Sekretariat Pengangkutan dan Prasarana. Jadi pada hari ini saya akan berkongsi sebuah sedikit berkaitan dengan Parlimen Kesatuan Pelajar ataupun lebih dikenali sebagai Parlimen Mahasiswa.
Jadi untuk perkongsian saya pada hari ini, saya akan berkongsi berkaitan dengan 4 isi kandungan utama. Yang pertama iaitu berkaitan dengan pengenalan Persatuan Parlimen Kesatuan Pelajar. Yang kedua adalah berkaitan dengan struktur Parlimen Kesatuan Pelajar. Dan yang ketiga adalah objektif Task Force Pemekasan Parlimen Kesatuan Pelajar. Dan yang akhir sekali adalah berkaitan dengan usul perbahasan dan juga usaha penambahbaikan. Jadi bila ditanya bilakah penubuhan Parlimen Kesatuan Pelajar ini, Parlimen Kesatuan Pelajar telah ditubuhkan pada tahun 2019, iaitu pada tahun lepas, dan tujuan utama pelaksanaannya adalah untuk melatih para pelajar memahami check and balance ataupun semak dan imbang dalam mentadbir dan memimpin di dalam universiti. Tujuan pelaksanaan yang kedua adalah untuk menterjemah dan mengangkat idea para pelajar dan dipadankan dengan persekitaran kepimpinan di dalam kampus. Untuk maklumat semua, 4 sesi persidangan akan berlangsung sepanjang 1 penggal pengajian. Baiklah, saya akan beralih pula kepada struktur utama Parlimen Kesatuan Pelajar. Parlimen Kesatuan Pelajar terdiri daripada 3 komponen utama. Yang pertama adalah judisiari, yang kedua adalah legislatif dan yang ketiga adalah eksekutif. Jadi saya akan terangkan secara lebih terperinci apakah peranan dan siapakah yang melaksanakan tanggungjawab ini. Untuk yang pertama, judisiari. Judisiari adalah mereka sebagai pemudacara ataupun pengantara semasa sidang parlimen sedang berlangsung, dan mereka ini selalu dilantik daripada dalam kalangan golongan tertinggi dalam sistem pentadbiran universiti. Dan di akhir sidang parlimen, mereka ini jugalah yang mengumumkan keputusan yang diambil daripada undian legislatif semasa dalam sidang parlimen. Untuk komponen kedua adalah legislatif. Legislatif ini adalah mereka yang terdiri daripada presiden-presiden Persatuan Mahasiswa Fakulti, Majlis Perwakilan Kolej dan juga persatuan-persatuan lain yang berdaftar di UPM. Mereka ini berperanan untuk menerima ataupun menolak sesuatu usul yang dibawa di dalam sidang parlimen. Dan badan yang ketiga adalah eksekutif. Eksekutif pula terdiri daripada 44 orang Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Mereka inilah yang membentangkan usul dan juga melaksanakan usul. Dan mereka juga berperan untuk melaporkan perkembangan usul di setiap persidangan Dewan Parlimen yang berlangsung. Baiklah, saya teruskan pula dengan objektif Task Force Pemekasan Parlimen Kesatuan Pelajar. Terdapat 2 objektif, iaitu objektif pertama adalah untuk mengenal pasti dan mencari resolusi permasalahan, dan objektif yang kedua adalah untuk menyediakan draft standing order Parlimen Kesatuan Pelajar. Untuk permasalahan dan juga solusi terbahagi kepada 3 keadaan, iaitu sebelum, semasa dan juga selepas. Saya akan bercerita sedikit tentang contoh dan juga solusi mudah supaya memudahkan anda untuk lebih faham. Bagi perkara permasalahan sebelum, saya ambil contoh kesukaran penetapan tarikh parlimen. Untuk solusinya, kita telah menetapkan penetapan tarikh parlimen di dalam kalender akademik pelajar bagi memudahkan untuk sidang parlimen yang seterusnya berlangsung. Bagi permasalahan semasa pula, saya ambil contoh jika ada ahli parlimen yang memegang 2 kerusi dalam satu tempoh masa, penyelesaiannya adalah ahli parlimen tersebut hanya dibenarkan untuk memegang 1 kerusi saja dan tidak boleh mencari ganti jika untuk suatu sidang parlimen yang akan datang. Dan untuk permasalahan selepas pula, saya ambil contoh jika terdapat pertukaran yang kerap di bahagian pihak kerusi legislatif. Penyelesaiannya adalah dengan mengadakan AGM sebelum penggal berakhir bagi melantik ahli legislatif baru. Untuk objektif Task Force Pemekasan Parlimen Kesatuan Pelajar yang kedua pula, iaitu penyediaan draft standing order. Untuk maklumat semua, draft standing order yang digunakan di Parlimen Kesatuan Pelajar ini adalah diadaptasi dan mengikuti peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat Standing Orders yang asal yang digunakan di Parlimen sekarang ini. Sebagai contoh, kita mengambil hal ehwal urusan mesyuarat, peraturan-peraturan berbahas dan juga jawatankuasa ahli parlimen. Baiklah, untuk perkara yang seterusnya adalah berkaitan dengan hal ehwal urusan mesyuarat. Jika kita dapat lihat, di sini adalah salah satu contoh garis masa persidangan Parlimen Kesatuan Pelajar akan berlangsung. Dan kebiasaannya, Parlimen Kesatuan Pelajar ini akan berlangsung selang 3 bulan. Dan seterusnya saya beralih pula kepada peraturan-peraturan berbahas. Peraturan-peraturan berbahas ini adalah untuk mengawal keadaan di dalam Dewan Parlimen supaya lebih terkawal dan untuk mengekalkan adab antara ahli parlimen dengan ahli parlimen yang lain.
Baiklah, untuk perkara yang ketiga adalah berkaitan dengan hal ehwal jawatan kuasa Parlimen. Untuk makluman semua, hal ehwal jawatan kuasa Parlimen terdiri daripada pengerusi di kerusi yang tertinggi, diikuti dengan setiausaha 1 dan 2 yang merupakan juga sebagai pencatat minit, terdiri daripada seorang pegawai bahagian hal ehwal pelajar dan juga seorang pelajar yang telah dilantik. Dan mereka ini dibantu oleh 4 komponen utama di bawahnya, iaitu hal ehwal kira-kira, hal ehwal usul, hal ehwal operasi dan juga hal ehwal peraturan mesyuarat. Jadi sebelum saya mengakhiri saya perkongsian, jika ada para pelajar daripada pelajar tahun 1 yang berminat untuk menyertai Parlimen Kesatuan Pelajar, bolehlah menyertai mana-mana badan pimpinan sama ada Majlis Perwakilan Pelajar, Majlis Perwakilan Kolej ataupun Persatuan Mahasiswa Fakulti untuk menyertai Persatuan Parlimen Kesatuan Pelajar. Jadi saya rasa itu saja. Sekian, terima kasih. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Can't nothing handle me right now. I see you together, let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that's Scarface pale. Stalking gone wild, can't handle this pair. Fight for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, selling no shares. Fall out, cause that's the business. All out, it's so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building and they're watching. I know this, I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds till I get a KO. Paparazzi tryna make me pose. Came to party till I can't no more. Celebrate cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, go tell it. Confetti, who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. Put your hands up, put your hands up. The club can't even handle me right now. Put your hands up, put your hands up, put your hands up. You got me watching now, got my attention now. Got everybody in the club wanting to know now. I am a ladies man, come be my lady and we can both song. Bring your body and let me switch up your atmosphere. Take you out of the club and up in my new live. Fly you around the world, you on baby girl. Are you ready to go now? I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, The club can't put even your handle hands me up, right now. put your hands up. Let's celebrate now. Put your hands up, you know who shut 'em down. Terima kasih saya ucapkan kepada saudara Abu atas perkongsian tentang peranan dan juga fungsi Parlimen Kesatuan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Antara fungsinya adalah untuk mengangkat suara mahasiswa bagi memenuhi keperluan dan juga kepentingan
mahasiswa Universiti Putra Malaysia. Sekarang kita sudah sedia maklum bagaimana struktur organisasi dan juga peranan parlimen ini berlaku. Namun ada satu persoalan yang bermain di fikiran, iaitu bagaimana MPP ini dipilih dan juga terpilih. Oleh itu, antara penggerak utama tentang pemilihan MPP ini adalah menerusi pilihan raya kampus ataupun lebih dikenali sebagai PRK, dan juga melalui badan bebas yang mengendalikan sistem pilihan raya kampus ini, iaitu kita panggil Jawatan Kuasa Pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar ataupun lebih dikenali sebagai JPMPP. Oleh itu, kita akan teruskan dengan slot yang ketiga, iaitu saya jemput rakan saya, saudara Ram Kumar, untuk menerangkan sedikit sebanyak tentang pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Jadi saya jemput rakan saya, Ram. Hai, salam sejahtera. Saya Ram Kumar Pillai, MPP Sekretariat Akademik dan Penyelidikan. Baiklah, saya akan menerangkan kepada anda tentang pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar pada hari ini. Pertama, kita perlu faham tentang kepentingan pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar. Pertama sekali adalah untuk memilih pemimpin-pemimpin pelajar untuk membentuk sesuatu persatuan yang akan menjaga kebajikan pelajar-pelajar universiti. Selain itu, ia adalah untuk menanam semangat demokrasi dan permuafakatan dalam soal memilih calon-calon pemimpin. Ketiga, ia adalah untuk melatih pelajar melaksanakan tanggungjawab melalui proses pengundian bagi memilih pemimpin-pemimpin Universiti Putra Malaysia. Baiklah, bilangan wakil dalam Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia terdiri daripada dua. Satu, daripada kawasan fakulti, iaitu 2 kerusi bagi setiap fakulti, manakala kita juga ada kedua, iaitu kawasan umum. Inilah senarai kawasan fakulti di Universiti Putra Malaysia, daripada Fakulti Pertanian, Fakulti Perhutanan hingga ke Sekolah Pengajian Siswaza. Baiklah, jumlah kerusi bagi kawasan fakulti adalah 34 kerusi. Bagi kawasan umum pula, kita mempunyai bilangan kerusi sebanyak 11 kerusi untuk kawasan umum. Okey, hal ini kerana bilangan kerusi bagi kawasan umum adalah tidak lebih daripada separuh daripada jumlah kerusi fakulti. Jumlah keseluruhan kerusi yang dipertandingkan adalah 45 kerusi. Baiklah, saya akan menerangkan kepada anda tentang pelaksanaan PMPP. Pertama sekali, pembubaran MPP, iaitu MPP Majlis Perwakilan Pelajar bagi sesi ini akan dibubarkan terlebih dahulu oleh Parlimen Universiti Putra Malaysia sebelum JPMPP diberikan tanggungjawab bagi menguruskan pelaksanaan PMPP. Baiklah, bagi saya menerangkan kepada anda tentang Jawatan Kuasa Pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar JPMPP. Bermula tahun 2019, Lembaga Pengarah dan Jawatan Kuasa Pengurusan UPM bersetuju PMPP dilaksanakan 100% oleh pelajar UPM. Seramai 164 orang pelajar dilantik sebagai Jawatan Kuasa Pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar JPMPP sesi 2019-2020. Sebelum ini, iaitu sebelum 2019, 50% terdiri daripada staf Universiti Putra Malaysia dan hanya 50% terdiri daripada pelajar Universiti Putra Malaysia. Manakala bermula tahun 2019, 100% kuasa ini diberikan kepada pelajar Universiti Putra Malaysia. PMPP sesi 2019-2020 di kampus Sedang dan kampus Bintulu. Kita mempunyai 2 kampus ya, satu di Bintulu dan juga di Sedang. Telah dilaksanakan melalui undian menggunakan kertas undi. Suasana pilihan raya di luar sana dan di universiti lebih kurang sama ketika itu. Kaedah ini digunakan untuk menggantikan kaedah pengundian secara atas talian yang dilaksanakan pada sesi-sesi sebelum ini. Pihak Suruhanjaya Pilihan Raya SPR turut membantu JPMPP khususnya dalam tata cara pelaksanaan pada hari pengundian. Bukan itu sahaja, pihak SPR juga bersetuju meminjamkan peralatan seperti peti undi dan sebagainya kepada Jawatan Kuasa Pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia.
Baiklah, mari kita sambung kepada pelaksanaan PMPP Universiti Putra Malaysia. Ketiga, pendaftaran penamaan calon, iaitu calon sahaja. Betul, hanya calon sahaja akan berdaftar, tetapi calon akan membawa satu orang penyokong dan satu orang pencadang bagi membuat pendaftaran penamaan calon. Selepas itu, kita ada penamaan calon, iaitu senarai calon yang boleh bertanding. Kemudian kita akan ada semakan borang penamaan calon oleh calon sahaja, di mana borang-borang ini akan dihibahkan kepada semua calon yang boleh bertanding, dan mereka boleh memberikan ataupun membuat bantahan terhadap borang penamaan calon tersebut jika borang tersebut tidak mengikut kriteria yang ditetapkan. Kemudian kita akan mengumumkan calon yang memenuhi kriteria untuk bertanding. Baiklah, ketujuh, bantahan ataupun penarikan diri. Bantahan boleh dilakukan oleh calon-calon dan bantahan tersebut akan diumumkan, iaitu di nombor 8, pengumuman penarikan balik pencalonan dan keputusan bantahan terhadap pencalonan. Sebarang bantahan yang dilakukan oleh calon terhadap calon yang lain akan diumumkan pada ketika itu. Dan kesembilan, rayuan keputusan bantahan terhadap pencalonan. Sebarang ataupun jika calon ingin untuk menyuarakan bahawa ataupun membuat rayuan terhadap keputusan bantahan tersebut, calon-calon boleh melakukan rayuan pada masa itu. Kemudian ke-10, keputusan rayuan terhadap bantahan pencalonan dan pengumuman akhir calon yang betul-betul layak bertanding. Baiklah, ke-11, kursus kepada calon yang layak bertanding. Kursus ini akan dijalankan oleh JPMPP kepada calon-calon MPP yang layak bertanding. Kemudian, permulaan kempen dibenarkan. Baiklah, kempen ini juga akan diterangkan oleh JPMPP bagaimana untuk berkempen, masa-masa yang ditetapkan untuk berkempen dan macam-macam lagi. Kemudian ke-13, iaitu saat mendebat. Hari pembuangan undi akan dilakukan di kawasan-kawasan fakulti. Kemudian penjumlahan undi akan dilakukan selepas pembuangan undi, sejurus selepas pembuangan undi pada pukul 5 petang. Keputusan tidak rasmi pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar akan diumumkan. Sebagai contoh, pada sesi lepas 2019-2020, keputusan ini diumumkan pada pukul 3 pagi. Selepas itu, bantahan terhadap keputusan pemilihan MPP, keputusan bantahan terhadap keputusan pemilihan MPP dan rayuan terhadap keputusan pemilihan MPP tidak berlaku pada sesi lepas. Mungkin berlaku, tetapi tidak berlakulah pada sesi lepas. Dan akhirnya, keputusan rasmi pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar akan diumumkan. Baiklah, jawatan kuasa pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar JPMPP, inilah antara gambar-gambar yang diambil ketika pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar dilakukan. Sebagai contoh, kita boleh melihat di sini kita ada briefing daripada JPMPP, dan juga ketika mengundi kita boleh melihat abang SPR membantu pelajar OKU tersebut. Bukan abang, sorry, kakak SPR yang membantu abang OKU di situ. Dan juga pemilihan JPMPP ketika waktikah mereka. Sekian daripada saya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam we love UPM. Saya Alif Akmal bin Omar, merupakan Yang di-Pertua Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia untuk sesi 2019-2020. Mewakili kebarisan Ahli Majlis Perwakilan Pelajar UPM, ingin mengucapkan tahniah dan selamat datang kepada pelajar baharu tahun pertama program pengajian bachelor ke Universiti Putra Malaysia. Diharapkan para pelajar bersedia sebarang kemungkinan perubahan dalam sesi akademik dalam normal baharu ini. Ingat pesanan ibu bapa kalian untuk menjalankan tanggungjawab sebagai seorang pelajar dalam mencapai kecemerlangan akademik. Namun begitu, para pelajar harus bijak mengimbangi penglibatan di peringkat akademik mahupun penglibatan kurikulum dalam usaha untuk membina nilai kemahiran insaniah dalam diri pelajar. Hal ini penting pelajar
dalam usaha untuk kita melahirkan mahasiswa yang mampu untuk beradaptasi dan mengharungi cabaran global. Dalam usaha kami meletakkan kebajikan anda keutamaan kami sentiasa terbuka untuk menerima sebarang luahan masalah ataupun cadangan daripada pelajar. Pelajar boleh salurkan permasalahan anda melalui medium e-aduan kami melalui pautan bit.ly/e-aduan-upm. Selain daripada itu, sekiranya pelajar mahukan informasi terkini berkenaan dengan program pelajar ataupun sebarang pengumuman akademik, pelajar boleh dapatkannya di media sosial rasmi kami, antaranya di Instagram kami @mppupm_official ataupun Facebook kami @mppupm. Diharapkan para pelajar sama-sama kita menanam rasa kecintaan kepada universiti. Dalam pada hari ini kita memberikan sumbang bakti kita yang terbaik dalam meningkatkan lagi nama universiti di persada global seiring dengan visi Universiti Putra Malaysia. Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia memacu kecemerlangan mahasiswa. Hai, Assalamualaikum semua. Saya Carol Amiri Mengkarudin. Bersama saya Alia Iliana binti M. Yuni. Kami ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada para pelajar tahun pertama Universiti Putra Malaysia bagi sesi 2020-2021. bersama kita hentikan penularan wabak COVID-19. Terima kasih Daun Keladi, sehingga kita bertemu lagi.